Hari ini saya membuat kari laksa. Kari laksa paste itu saya dah siap. Terus sekarang saya nak potong bahan-bahan yang untuk terletakkan di atas laksa. Tapi saya menggunakan kari laksa itu, saya menggunakan noodles lah. So now after put the bring it, okay. Nampaknya kita dah mula berbuka puasa. Pada hari ini adalah hari yang ke-9 kita berpuasa.
sekarang kita punya buka puasa 7/14 hari ini ya. Hari yang ke-9. Okey, selamat berbuka puasa kepada umat Islam semua. Okey, let's pray kedua. So, hari ini kita buka puasa dengan kari laksa. Kari laksa. Hari ini simple sangat, kari laksa dengan dessert sahaja hari ini. Jom makan kawan-kawan. Very nice. You know, I count the ingredients. There's almost 10 ingredients in this dish. So you taste them all. You can taste each one. So nice, huh? Yeah. Ingredients. I need to taste each one of them. Very nice. It's a bit chilly, but that's okay. What is it? For me, it's very, very nice. Rasanya sedap. Saya suka dengan rasa ni. So, mi laksa ni memang saya jarang makan, tapi bila saya makan hari ini, saya rasa sedap sangat. Blueberry and apple compote. Yep. I know this stuff.
Okay, apa-apa pun, sampai jumpa lagi the next video. Ini adalah puasa yang ke-9. Eh? Sekejap saja saya rasa dah ke-9 hari. Ya? So, sampai jumpa lagi the next video. Bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Understand that.